Baik, hari ini kita akan teruskan semula ya pelajaran kita dengan modul 2 sekadar imbas kembali modul 2 ini kita ada klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan. klasifikasi akaun sahaja. Kita setakat ini kita sudah buat klasifikasi akaun saja. Kita belum lagi masuk persamaan perakaunan. Klasifikasi akaun ni awak kena mahir dengan istilah-istilah ini. Mesti kenal aset, liability, equity, hasil, belanja dan catatan kontra. Right. Bila awak tengok aset, awak tahu aset ada dua liability, liability ada dua, equity pemilik, hasil, hasil ada dua, hasil operasi, hasil bukan operasi, belanja ada dua, belanja operasi, belanja bukan operasi, di bawah catatan kontra ada lima perkara. Setiap so, satu kalau awak kuasai dan boleh namakan yang mana aset, yang mana liability, it's good enough. Bermaksud awak sudah kuasai bahagian klasifikasi account. Okay, saya imbas kembali saja pelajaran-pelajaran ya. lepas yang kita sudah belajar. Okay, kita sudah pun lihat aset. Aset ada dua jenis iaitu aset bukan semasa, aset semasa. Aset bukan semasa adalah harta yang tahan lama untuk jangka masa panjang. Ia juga kekal. Lah. Harta yang tahan lama dan kekal untuk satu jangka masa yang panjang. Kenapa saya guna istilah kekal bermaksud rupa fizikalnya tidak berubah. So antara aset bukan semasa yang kita ada, kenderaan, perabot, premis, alatan pejabat, lengkapan, mesin, jentera, tanah, logi dan banyak lagi. Ya? Lengkapan ini sesuatu yang lekat pada dinding lah. Yang lekat pada dinding kita panggil lengkapan. Okey, selepas kita dah lihat aset bukan semasa, kita sudah juga sudah lihat aset semasa. Right? Dalam aset semasa pun saya dah ulang berkali-kali ada lapan perkara yang awak kena ingat. Empat perkara wajib dalam aset semasa iaitu akaun belum terima, bank, tunai, inventory. Sampingan dia atau tambahan dia kita ada simpanan tetap, pelaburan, deposit, belanja, prabayar dan belum terima. Okey. Selepas itu kita sudah lihat liability. Liability adalah hutang yang ditanggung oleh sebuah organisasi. Liability pun ada dua satu liability bukan semasa, satu lagi liability semasa. Liability bukan semasa adalah hutang jangka panjang yang ditanggung oleh sebuah perniagaan iaitu lebih dari setahun. Liability bukan semasa ada dua saja iaitu pinjaman jangka panjang dan gadai janji. Dua saja ingat pinjaman jangka panjang dan gadai janji. Bila saya sebut jangka panjang dia mestilah melebihi setahun. Okey ini liability bukan semasa. Kita juga sudah lihat liability semasa. Liability semasa adalah hutang jangka pendek. Bila kita sebut jangka pendek, dia kurang dari setahun. Right? Ada tiga wajib, tiga tambahan. Akan belum bayar overdraft bank, pinjaman jangka pendek. Right? Deposit hasil. Belum bayar, belum terperoleh. Okey Nota awak dah ada dah hmm. Kemudian Ini rumusan dia Kita sudah lihat aset semasa ada 8 Bukan semasa ada 2 Bukan semasa ada 3 tambah 3 Baik Next kita sudah lihat equity pemilik Equity pemilik adalah hutang perniagaan kepada pemilik Hanya ada satu modal Modal sahaja ada ramai orang cakap equity pemilik juga termasuk untung bersih dan ambilan Untung bersih dan ambilan bukan equity pemilik ya. Untung bersih dia akan menambahkan modal Kalau ambilan dia akan mengurangkan modal Fungsinya menambahkan atau mengurangkan Kita tak boleh sebut untung bersih dan ambilan sebagai equity pemilik Bukan Equity pemilik hanya modal Tapi modal akan bertambah jika ada untung bersih Modal akan berkurang jika berlaku ambilan atau rugi bersih So ini kita tak akan sebut sebagai equity pemilik Kalau nak cari modal rumus dia ialah asset tolak liability Kita pun sudah buat latihan yang berkaitan Untuk mencari ini ya, Kita dah buat latihan sebelum ini kita sudah pun cari equity pemilik, asset, tolak, liability. Okey, dan catatan kontra. Catatan kontra ada lima. Kena ingatlah pelajar-pelajar sebentar lagi saya akan soal setiap seorang. Ada ambilan, kita ada pulangan jualan, pulangan belian, susut nilai terkumpul dan peruntukan hutang ragu akaun berkaitan apa yang dimaksudkan dengan akaun berkaitan adalah ambilan akan mengurangkan modal. Pulangan jualan akan mengurangkan jualan. Pulangan belian akan mengurangkan nilai belian. Susut nilai terkumpul akan mengurangkan aset bukan semasa. Peruntukan hutang ragu akaun belum terima. Tapi sebagai catatan kontra awak kena ingat catatan kontra ada lima ni. Ni yang awak kena ingat. Setakat ni okey ke pelajar-pelajar? Saya sedang imbas kembali pelajaran lepas saja ya. Sebab mungkin ada pelajar yang ketirisan maklumat. Tak dapat maklumat. Baik. Selepas catatan kontra kita sudah lihat hasil. Eh? Hasil operasi dan hasil bukan operasi. Awak sedia maklum hasil bukan uh, sorry hasil operasi ada dua saja satu jualan barang niaga atau hasil perkhidmatan. Kalau awak perniagaan yang menjual barang hasil operasi awak adalah jualan. Tapi kalau awak perniagaan yang memberi perkhidmatan maka hasil operasi awak ialah hasil perkhidmatan. Hasil bukan operasi hasil bukan operasi ialah hasil-hasil sampingan yang kita dapat hasil bukan daripada aktiviti utama perniagaan jadi hasil-hasil itu adalah seperti komisen diterima faedah diterima faedah atas simpanan dividen diskaun diterima hutang lapuk terpulih dan saya sudah beri penerangan-penerangan ini ya awak kena ingat apabila awak menjalankan perniagaan awak berpegang pada andaian perniagaan akan terus beroperasi. Betul tak? Sebab itu awak lihat kita ada andaian usaha berterusan. Kita usaha dengan mengandaikan perniagaan kita akan terus beroperasi. Jadi bila kita berusaha, kita bukan sahaja harapkan hasil operasi kita saja. Ya, kita bukan mengharapkan jualan barang semata-mata. Kita bukan mengharapkan hasil daripada perkhidmatan kita semata-mata. Sebagai seorang peniaga yang berjaya, usahawan yang berjaya, anda juga mesti fikirkan bagaimana cara lain untuk saya dapatkan hasil. Jadi hasil lain selain daripada hasil berniaga ialah hasil bukan operasi. Antaranya kita boleh menjual barang orang lain dalam perniagaan kita dan terima komisen. Bila kita ada duit yang banyak, kita simpan duit dalam bank. Kita dapat faedah. Atau kita beli saham-saham syarikat, share-share, kita akan dapat dividen. Bila kita ada duit, kita bayar hutang dengan segera. Bila kita bayar hutang dengan segera, kita akan dapat diskaun. Ya? Kalau perniagaan kita besar, premis perniagaan kita besar, dan perniagaan kita tak laris, kita sewakan sebahagian premis kita kepada orang lain. Maka kita dapat sewa diterima. Okey. Dan cara lain juga mungkin ada barang-barang lama yang awak tak mau pakai, aset-aset yang tak mau pakai boleh jual untuk dapatkan duit. Hutang lapuk terpulih adalah hutang yang uh, uh, pelanggan awak sekiranya mereka sudah lari tak bayar hutang bertahun-tahun, tiba-tiba mereka datang bayar balik hutang. Ini semua awak jangan harap akan berlaku dalam perniagaan lah. Kalau berlaku tu kita bersyukurlah sekurang-kurangnya kita dapat duit. Ini apabila pelanggan atau orang yang hutang duit dengan kita, akan belum terima ni sudah lama tak bayar hutang, tiba-tiba satu hari dia datang pulangkan duit kepada awak. Almost impossible lah akan berlaku ya, tapi ada istilah ini dalam perniagaan. Okay, you've done. Last one, kita sudah lihat belanja. Belanja pun kita ada dua. Belanja operasi, belanja bukan operasi. Belanja operasi adalah perbelanjaan yang kita mesti tanggung untuk jalankan perniagaan. Antaranya kita mesti beli barang, bayar gaji. Kita tak boleh kata saya tak mau bayar gaji, tapi pekerja kena datang kerja. Tak ada orang akan datang kerja. Awak tak boleh kata saya tak mau bayar bil-bil. Perniagaan saya tidak akan membayar bil. Ha. Shopping kompleks saya tidak akan membayar bil elektrik. Jadi perniagaan saya tak ada elektrik. Pelanggan dinasihatkan bawa lilin masing-masing. Apa jadi kalau pelanggan bawa lilin masing-masing? berlaku kebakaran, berlaku kecurian kan. Ha, jadi no choice. You kena bayar bil elektrik. Elektrik mesti kena ada dalam kedai. Right? Dan lain-lain belanja yang you mesti tanggung seperti yang saya senaraikan. Belanja bukan operasi. Belanja bukan operasi ni belanja yang tidak terlibat secara langsung dalam aktiviti utama perniagaan. Perbelanjaan-perbelanjaan ini kalau awak tak tak bayar tidaklah mengganggu perniagaan awak tapi lambat laun akan ganggu juga tapi untuk sementara mungkin tidak mengganggulah antaranya seperti awak tak membayar faedah atas pinjaman bank taklah ganggu urusan harian perniagaan awak tapi lama-lama tak bayar pun timbul masalah juga ya ha, tapi yang tak bawa masalah sangat seperti susut nilai nilai kenderaan awak berkurang semua itu adalah belanja bukan operasi baik panjang cerita selesailah semua yang kita lihat betul pelajar-pelajar masih ingat always remember learning accounting is fun fun or not bergantung pada awak sama ada awak ingat atau tidak ingat sekarang saya beri awak masa satu dua minit tengok balik semua nota saya nak panggil seorang seorang saya nak tanya saya nak sebut satu istilah awak akan sebut sama ada dia asset, liability, hasil, belanja, equity atau kontrak. Boleh kita mula game ini? Are you all ready? Ada tak pelajar baru hari ini? Siapa pelajar baru? Sila angkat tangan, raise your hand. Tak ada ya, eh? semua pelajar lama. Semua dah bersedia. Nabila Hayati, are you ready? Uh, yes, teacher. Ressa, ha? semua dah ingat asset, liability semua okay? Boleh cool. Boleh, okay, tak apa. Tengok dua minit. Ryan okay, Saranya okay? Yes, sir. Baik. Saya bagi masa. Tengok dahulu. Jangan stres ha? jangan kerana saya nak tanya soalan awak mula leave the group. Jangan, jangan stres. Jujur saja, tak boleh cakap tak boleh. It's okay. Tak ada orang kenal awak pun di sini. Yang penting orang-orang akaun ni kenalah berani, yakin ha? Shall we start now? Okey, kita mula. Kita try. Pusingan pertama kita cuba tengok berapa orang boleh jawab dengan betul. Tak betul pun, it's okay. As long you try. Okey, kita mula dengan Irfan Haikal. Irfan, are you here? Yes, sir. Okay. Awak hanya perlu jawab enam kata kunci saja. You perlu jawab sama ada asset, liability, equity, hasil belanja kontra. You tak perlu sebut dia aset bukan semasa ke aset semasa I don't want that. Just aset ke liability ke macam tu. Okay Irfan, okay. perabot. Uh, aset. Very good. Farah Amanina. Yes sir. Modal. Mod Modal. Uh, equity pemilik. Bagus. Very good. Farha. Farha. Ya. Yeah. Commission diterima. Commission diterima. Um. Uh, hasil. Hasil. Very good. Yeah. Hasina Munawara. Yeah. Hasina Munawara ada kenderaan. Aset Aset, Bagus. Juhi Warsini. Yes, sir. Jualan. Hasil. Very good. Nabila Hayati. Yes, sir. Belian. Um, beli, beli, belian. Hasil? Jualan hasil. Belian? Kita beli. Bila kita beli, duit masuk ke duit keluar? Ah, mas eh, keluar. Ha, jadi? Um, equity bukan equity ada satu saja iaitu modal asset bukan <laughs> liability no um hasil eh no no no, no. ha huh belanja belanja betul beli duit keluar belanja okay good try nurul ilmi nurul yes, ilmi yes, pinjaman uh, pinjaman liability liability betul nurul naimi yes sir gaji Gaji. Ya, gaji. Bukan. Gaji. Tahu gaji tak? Belanja. Ya belanja gaji ni kita bayar kepada pekerja supaya mereka datang ke kerja dan bekerja untuk kita ya. So gaji ni kadang-kadang pelajar confuse. Ha? Ada pelajar akan ingat hasil. Betul. Hasil untuk mereka yang bekerja hasil. Pendapatan hmm. dia. Tetapi awak kena andaikan diri awak sebagai orang yang menjalankan perniagaan. You are the boss. Ha, kalau awak bos, maka awak kena bayar gaji. Bukan dia. <tuk> dia kena ingat akaun semua ni. Okey, Ryan. Okay. Yes, dengan Ryan. Yes, sir. Ryan 29. Dua nya warna hijau 29 adalah aset. Bagus. Sarannya. Ya, yes, sir. Sarannya cuba ambilan. catat uh, catatan kontra. Ya, betul. Samim. Ya, yes, ya. Samim. Samim. Hasil perkhidmatan. Uh, hasil. Hasil, betul. Shazana. Ya, yes, sir. Angkutan masuk. Um, belanja. Belanja betul. Shifa. Yes, sir. Shifa perabot. Asset. Asset betul. Sekejap ya pelajar-pelajar. Saya so, sedang pasang charger sekejap. Okay. Ada pelajar yang saya terskip skip tak? Syahira Najwa Syahira ada? Yes. Syahira, insurance yes. Insurance Belanja Yes, betul Uh, Syamim, saya dah tanya ke Syamim? Dah, sir Syazana? Dah, sir Sorry, saya ter-skip nama tadi Okay, Tiban Ya, yes, sir Tiban, kalau saya tanya susut nilai terkumpul? catatan catatan eh uh, catatan uh. catatan kontra okey uh, baik wise navy komisen yes. diterima hasil hasil pelajar-pelajar kalau ada perkataan diterima hasil kalau diberi belanja ya. Okey Zahira Amira. Diskaun diberi. Belanja. Belanja. Zera. Diskaun diterima. Hasil. Hasil. Very good. Baik. Nampaknya semua orang boleh jawab. Sekarang mari kita lihat soalan ini. Soalan ini. Soalan ini awak kena tentukan Yang mana asset, yang mana liability contoh ya You don't have the question with you right You memang tak ada soalan ni So what you can do on your side now You can just see number one premise Asset Betul? And you have option to copy like this Or you can just copy Copy in your book premise asset like that you can do to make your thing easier. Yeah? Utility utility ialah kadar bayaran. Nah, eh? kadar bayaran adalah belanja. So you take as belanja. Boleh tak? Awak mula salin dulu dan buat. Now you see. Lebih kerap awak salin sebuah satu-satu istilah, awak akan ingat istilah-istilah itu ya. Sebab itu kita nak siapkan pelajar salin dulu. Beginning stage you have to copy. If you don't copy, kalau semua latihan diberi sekadar tanda, you will never remember istilah-istilah itu. You write, you write yourself. Premise, utility, gaji belum bayar. Bila awak tulis, istilah-istilah itu lekat. Uh, dalam ingatan awak Alright Saya bagi dalam 2-3 minit You can refer to your notes No problem at all Anda boleh tengok nota Cari jawapan Explore dan find your answers Mula sekarang Ada 25 istilah saya beri Kalau tak silap saya yeah. Kalau dapat semua betul 25 upon 25 Excellent You may try now yang sedang jawab please raise your hand kami sedang tulis raise your hand bagus terima kasih try your best to get the right answer eh ha, kalau tak tahu berbincang dengan ahli keluarga yang guna handphone mungkin susah nak tengok screen kot lah. Saya tak pasti ya. Tapi anda semua masih muda lagi. Tak ada alasan tu tak nampak Eh. Look at this term, eh? Huh? belum bayar, prabayar, belum terima, belum terperlih. Cuba cari di mana ada istilah ini. Kalau dapat cari, very good. Welcome, bawa ataran ni Sudah sila beritahu saya ya okay dan Nabi hayati sudah buat ada sikit lagi cikgu okey baik dan Okay, kalau sudah, please raise your hand. Okay, bagus. Ya, saya nak mula semak make sure you semak jawapan bersama saya no matter how you write no matter how you copy tapi make sure you semak dan simpan bersama awak ya sebelum kita mula semak say saya nak beritahu di Pulau Pinang kita ada satu telegram channel lah. Eh? telegram channel untuk semua pelajar dan guru prinsip perakaunan dalam Telegram tu kita akan masukkan semua ya, semua perkara-perkara yang berkaitan dengan subjek perakaunan, informasi-informasi terbaru, perubahan-perubahan terbaru dan sebagainya. Jadi saya nasihatkan pelajar-pelajar sertai Telegram tersebut. Saya sudah pun hantar link dalam grup WhatsApp. Kalau anda masih belum sertai, anda rasa was-was nak sertai, saya bagi keyakinan kepada anda untuk masuk sebab grup itu tak ada notification selalu ya. Sebab dia channel. Uh, jadi bukan semua orang boleh soal jawab dan sebagainya so don't worry about the notification yang kerap so you boleh sertai dan satu lagi saya nak minta anda sertai YouTube channel saya juga saya dah masukkan dalam WhatsApp group tu dalam uh, YouTube channel tu kita akan masukkan video-video termasuk video yang kita rakam dalam pusat tuition cerdas jaya ni ya jadi anda boleh dengar nama-nama anda dipanggil disebut don't worry itu semua hanyalah untuk PDP ya Pengajaran dan pembelajaran semata-mata Baik, sekarang kita simak jawapan Belum Yang ini ya, yang ini Istilah ini dari tingkatan 4 lagi You kena mahir Kalau aset Semasa Dia ada prabaya Dan belum terima Sebagai tambahan kalau liability semasa dia ada belum bayar dan belum terperoleh. Please memorize from now. Ya, yeah. prabaya belum terima adalah aset semasa. Belum bayar belum terperoleh adalah liability semasa. Okay, so belum bayar liability prabayar aset belum terima aset belum terperoleh liability you don't have to worry yang depan tu tak payah risau baca yang belakang tu kalau dia ada istilah ini dia sama ada aset semasa atau liability semasa modal by now you should know really modal adalah equity pemilik satu-satunya equity pemilik modal ambilan catatan kontrak jualan hasil pulangan jualan catatan kontrak belian belanja pulangan belian catatan kontrak diskaun diberi belanja diskaun diterima hasil akaun belum terima aset Peruntukan hutang ragu, kontra. Kontra ada lima kan ingat. Lekapan ke, lengkapan ke, kelengkapan ke, semua sama. Lekapan, lengkapan, kelengkapan, all that is asset. Susut nilai, ada perkataan terkumpul, maka dia adalah kontra. Kalau susut nilai sahaja tanpa perkataan terkumpul, dia adalah belanja. Please remember. Dividend. Hasil, sorry. Dividend. Hasil. Charge bank. Bank charge kita. Belanja. Faedah atas simpanan. Faedah atas pinjaman. Dua ini yang pelajar selalu confuse. Simpan. Awak simpan duit di bank. Awak dapat faedah. Hasil pinjam. Kalau pinjam duit, awak kena bayar faedah belanja. Inventory, reset. Untung, hasil. Rugi, belanja. Ha. Ada tak sesiapa yang dapat 25 per 25? Semua betul. Ada. Syifa berapa betul? Syifa semua betul. Very good. Nabila semua betul. Excellent. Okay. Ada tak mana-mana pelajar yang nak tanya saya istilah yang dia tak faham? Kalau tadi you, you tak dapat jawab belum bayar, pernah bayar. Lepas ini soalan-soalan yang akan datang you should be able to answer. Kontra. Ingat kontra ada lima ambilan. Pulangan jualan, pulangan belian, susut nilai terkumpul, peruntukan hutang ragu Lima perkara dalam catatan kontrak Kena ingat Okey, ya yeah. uh, Saya nak tanya, kalau aset bukan semasa dan semasa kan hmm. Kalau kenderaan, kalau kita letak aset saja, kita tak letak aset bukan semasa, betul ke kan? Betul Aset bukan semasa adalah aset. Aset semasa juga aset. Cuma dalam soalan ini saya selalu letak sebagai aset saja. So kalau you differentiate it's okay. Kalau you kata aset bukan semasa, aset semasa tak ada masalah. Okay. Tapi differentiate kena betul lah. Kenderaan mesti aset bukan semasa lah. Okay. Sir. Baik. Okay pelajar. You are in the process of learning. It's okay to make mistakes. Ha? Tak ada masalah untuk buat kesilapan. Hari ini silap, esok betul. Hari ini jatuh, esok kena bangun. Ha, itu proses kita belajar. Cuba yang ini pula. Mungkin susah sikit. But saya percaya awak boleh buat. Sebab anda semua memang hebat. Kelas ini yang bukan saya nak puji, yang kelas ini memang bagus sebab apa semua pelajar berani bersuara. Ha, ada kelas saya kena panggil, panggil, panggil dan pelajar tak mahu jawab. I really salute all of you kerana anda semua memang beri kerjasama yang baik. Kalau anda semua teruskan momentum ini, kita akan dapat keputusan yang sangat cemerlang dalam SPM. Baik, ada 30. Tak nampak semua. Saya letak tepi sikit. Ha? Yang tak nampak saya letak tepi. 25 hingga 26 hingga 30 saya letak tepi. You guess. Sir. Ah. Ha. Um actually kan soalan-soalan ni sudah bagi dalam group uh, WhatsApp answer dah suruh print. Oh, sudah ha? Ah, uh, and soalan tadi sebelum soalan ni ada um, uh, ada empat puluh bukan dua puluh lima. Oh, okay. Alright, good. Tak apa, sudah print. So it's the same, is it? Yes. Okay. Tak apa guna. Sekarang soalan ni ada tak? Ada. Okay, yang ada sila gunakan pada kertas anda. Terima kasih siapa yang cakap tu tadi? Ah, uh, sama-sama. Alright. Okay. Thank you. Jika dah jawab, tolong beritahu ya. Ya nah, betul. Soalan yang saya edarkan betul. Terima kasih tadi ya. Soalan yang saya edarkan ada 30, 35 dan 40 ya. Urus niaga. Okay. You can always refer to your notes. Tengok balik nota kalau you tak pasti. Seelok-eloknya pusingan pertama you jawab apa yang you tahu. Pusingan kedua you cari yang mana you tak tahu.

Sudahkah pelajar-pelajar? Dan ada istilah sudah, yang susah? Jika sudah tolong jawab Sudahkah atau raise your hand Sudah sir Baik Ada tak istilah yang Susah? Maybe this one Honorarium Yang lain Pelaburan macam simpanan tetap kan ya eh? Okay, I don't see anything Gadai janji Honorarium Gadai janji dia dah berkira bukan semasa Ada dua kan, pinjaman jangka panjang Dan gadai janji Dah berkira bukan semasa eh? Gadai janji maksudnya kita gadaikan Rumah kita ke, gadaikan kereta kita ke Untuk dapatkan pinjaman Daripada bank Okey, honorarium. Honorarium ini berlaku dalam kelab persatuan. Jika anda mengusahakan kelab persatuan, anda akan bayar honorarium kepada VIP very important person eh, yang datang ke kelab kita untuk merasmikan sesuatu aktiviti. Kita beri mereka allowance kehormat. orang yang datang beri talk, orang yang datang bagi ceramah, kita bagi sedikit uh, wang saku kepada mereka atau mereka datang ke kelab kita untuk merasmikan kelab kita ke kita sediakan tempat tinggal, makan, semua itu adalah honorarium. Allowance kehormat. Atau kita beri kepada uh, lembaga pengarah kelab ke ha, macam itulah. Baik. So itu adalah salah satu belanja kita juga. Baik pinjaman bank adalah liability, pelaburan dan simpanan tetap. Kalau awak simpan tetap, awak akan dapat faedah daripada bank. Tapi soalan sekarang tanya simpanan tetap. Simpanan tetap ialah aset simpan di bank. Pelaburan kalau awak labur dalam amanah saham ke apa, awak akan dapat dividen. Tapi bila dia tanya pelaburan, pelaburan adalah aset gadai janji liability modal equity dividen diterima hasil komisen diterima hasil komisen diberi belanja faedah atas simpanan hasil faedah atas pinjaman belanja hutang lapuk dan hutang lapuk terpulih tengok ni hutang lapuk dia lari tak bayar hutang hutang lapuk terpulih dia kembali cari awak dan bayar balik hutang hasil jualan hasil pulangan jualan mengurangkan jualan so kontra belian belanja pulangan belian akan mengurangkan belian so kontra angkutan angkutan eh? tak kisah apa jenis angkutan pun adalah belanja Inventory, aset tunai tunai runcit aset alat tulis Okay, remember, if alat tulis, dia adalah belanja. Tapi kalau inventory, alat tulis, dia adalah aset. Sebab ada perkataan inventory. Alat tulis sahaja, belanja. Bank, aset. Overdraft bank, liability. Akaun belum terima, aset akan belum bayar liability perabot aset gaji belanja Duty import belanja promosi promosi atau iklan eh, belanja upah atas belian belanja so kumpul-kumpul kumpul you kena ingatlah semua istilah ni mesti must be in your fingertips Nah, sebagai seorang pelajar perakaunan bila kita sebut satu item you kena tahu item tu hasil ke belanjakah equity ke liability ke nah, itu langkah pertama after that next round you kena tahu dia debit ke credit ke ha it's, that's another issue jadi kena mahir you have to do many uh, many exercises kan. kena buat as many as possible kalau tidak memang tak boleh alright berapa ramai dapat semua betul So, alat tulis bukan aset lah. Okay. Alat tulis ialah pen, pensel, rubber, ruler. Dia takkan kekal bersama kita. Akan habis guna. Betul tak? Pen yang kita pakai hari ni lepas dua hari habis ink. So, dia menjadi belanja saja, Bukan aset. Tapi kalau soalan kata inventory alat tulis, bermaksud kita beli pen dan pensel dalam kuantiti yang banyak, kita simpan dalam almari bila perlu baru kita guna pen yang dah guna tu jadi belanja yang tak guna lagi aset kita so to bezakan dalam peperiksaan dia bagi dua istilah seperti ni alat tulis inventory alat tulis clear clear sir faham ha? okay good ada soalan lain pelajar sebelum kita cuba latihan lain Cakap ni semua betul ke? Boleh? Jika boleh kita masuk persiapan ketiga Okey Cakap uh, Duty import apa sir? Okey Syamim tanya Duty import ialah apa? Okey Duty Kalau awak jumpa perkataan duty Duty adalah cukai Duty adalah cukai. Duty import bermaksud cukai import. Awak import. Tahu maksud import? Import maksudnya awak beli barang dari negara luar. Contohnya kita dari Malaysia, kita beli barang dari Thailand. Awak kena bayar cukai. Duty. Itu dipanggil cukai import. So you have to pay. Itu adalah belanja awak. Tax lah. Hmm? Ada lagi soalan? Should be okay. We try some more. Sorry. Nah, ni pun ada dalam kertas yang saya sudah edarkan saya yang lupa ya. Okay. Okay. Soalan ini banyak sikit lah. Ada 18, 19, 20, 35 ya. Yeah. Saya letak tepi. Yang dah print, okay, you can just use your paper. Yang belum, you can see pada screen lah. Sekejap eh, saya buat gerak dia ke atas Okay sepatutnya boleh buat nah eh? yang saya highlight highlight tu awak kena fikir 35 item. Saya rasa awak boleh dapat semua betul. Tapi hati-hati soalan ini ada pecah. Ha? Eh? Pecah. Ini sajalah aset bukan semasa, aset semasa, liabiliti semasa, liabiliti bukan semasa. Okey dan kebanyakannya berulang ya. Sudah tak pelajar-pelajar? Sudah, Sir. Sudah, baik. Kita simak. Senang ya. Eh? Pinjaman. Pinjaman as you know dia ada jangka pendek, jangka panjang. Kalau jangka pendek dia liability semasa. Pinjaman sahaja kalau dia tak sebut jangka pendek ke jangka panjang mesti jangka panjang. Liability bukan semasa. Simpanan tetap aset semasa. Gadai janji liability bukan semasa modal equity pemilik. Okay, untuk pelajar ya, liability bukan semasa ada dua saja iaitu gadai janji dan pinjaman jangka panjang. Liability semasa tiga wajib iaitu akaun belum bayar, overdraft bank dan pinjaman jangka pendek. Liability semasa juga ada tiga lagi tambahan iaitu kita ada belum bayar belum terperoleh dan deposit hasil deposit diikuti dengan satu hasil okey dividen diterima hasil ambilan kontra belum terima adalah aset semasa. Belum terperoleh adalah liability semasa. Komisen diberi belanja. Insurance belanja. Insurance prabayar. Prabayar ialah aset semasa. Sewa dibayar ialah belanja. Belum bayar adalah liability semasa. Sewa diterima adalah hasil belum terperoleh ialah liability semasa. Logi dan mesin aset bukan semasa. Deposit. Tengok sini ya. Kalau ada perkataan deposit, dia mesti aset semasa atau liability semasa. Bagaimana nak bezakan deposit ni aset semasa ke liability semasa? Tengok perkataan di belakang deposit tu. Kalau deposit diikuti dengan kadar bayaran, kadar bayaran adalah belanja. Kalau deposit diikuti dengan belanja, maka dia adalah aset semasa. Deposit diikuti dengan belanja adalah aset semasa. Tapi kalau dia kata deposit, contoh dia kata deposit sewa diterima deposit sama ada aset atau liability. Tapi sewa diterima adalah hasil. Maka dia akan jatuh liability semasa. So, be very sensitive dengan perkataan deposit. Kalau awak baca kadar barang, dia adalah belanja. Tapi kalau ada deposit di depan belanja, maka dia menjadi aset semasa. Kadar bayaran belanja. Saya tulis, ha? tak cukup ruang. Belum bayar liability semasa. Alat tulis belanja. Inventory alat tulis aset semasa. Bank aset semasa. Overdraft bank liability semasa. Akaun belum terima aset semasa. Peruntukan hutang ragu kontrak. Mesin aset bukan semasa. Gaji belanja. Duty. Nampak duty? Duty ialah cukai. Cukai atas belian. Cukai pintu. Cukai import. Whatever cukai belanja. Sebab tak ada orang akan bayar cukai kepada perniagaan kita. Kita yang kena bayar cukai kepada kerajaan. Promosi belanja. Tapi prabayar aset semasa. Honorarium awak sudah tahu belanja. Gaji dan upah belanja Alatan pejabat aset bukan semasa Susut nilai terkumpul The word terkumpul already ya yeah? Telling us it's contra Okay Boleh? Boleh, tak boleh, you have to. You have to memorize, you have to practice. Kena cuba berkali-kali. Kalau salah, print semula kertas ini, cuba lagi sekali. Sehingga you rasa you sudah okay dengan istilah-istilah ini. Selagi tak okay dengan istilah, sia-sia kita sambung belajar chapter-chapter lain. Kalau awak masih tak kenal yang mana asset, yang mana liability, yang mana hasil, yang mana belanja, bagaimana kita nak kira untung. Because kalau nak kira untung, you kena ambil hasil tolak belanja. So you must know which one is hasil, which one is belanja. Kalau nak kira modal, you kena tahu asset tolak liability. So you kena tahu yang mana asset, yang mana liability. So everything must be in your fingertips. Okay, ada soalan pelajar? I'm waiting for your question. Ada soalan? Siapa bagi tulis? Soalan tak ada. Okay. Kita cuba last question, last attempt. Okay, before that, siapa dapat semua betul? 35 per 35. Angkat tangan. Tak ada. Ada saja yang salah. Waishnawi, apa yang salah? Berapa salah? Jujur, berapa salah Waishnawi? Zahira, berapa salah? Kemudian oh, nabi um, tujuh salah. Okey, Zahira. Satu. Enam. Okey, Nabila. Satu. Oh, satu. Sir. Ya. Satu. Okey, baik. Nabila berapa salah? Ada banyak juga lah Banyak juga yang salah. Okey, so kena praktis lagi ya. Okay. <laughs> baik, kita cuba yang terakhir. Hopefully so, yang terakhir ni banyak yang betul berbanding banyak yang salah. Eh? Tapi saya percaya yang betul tu tentulah lebih daripada yang salah. Okay, yang ini mungkin tak ada dalam kertas yang saya edarkan kepada anda. So yang ini you kena. Sorry tak nampak ya. Eh? Okay. Ada beberapa bujian di bawah yang tak nampak. Okay, saya copy paste. Ha? Banyak juga yang tak nampak. Last one. This is your last attempt for today. Harap-harap boleh buat. Okay, Cuba. Last one, last attempt. Pulangan keluar is pulangan belian. Pulangan masuk is pulangan jualan. saya duk highlight highlight supaya awak sentiasa alert istilah-istilah ini ya deposit tengok perkataan belakang make sure this time you dapat semua betul ha? salah tak apa pelajar i will make sure you dapat semua betul kita akan cuba berkali-kali sehingga you betul-betul bergelumang dengan istilah ini Memang you tahu. Dalam tidur pun ternyang-nyang istilah ini. Ha. Ini nadi utama perakaunan. Kalau tak kuasai istilah memang sukar nak teruskan pelajaran dalam subjek ni. jawab sungguh-sungguh mesti ada sasaran saya nak semua betul ha. ada lebih kurang 40 atau lebih sikit lah ha? istilah so make sure you buat sungguh-sungguh last attempt for today But you're going to try more and more after this. Okey. Sudah siap semua pelajar? Masa berlalu? Mistad 6 nah? kita semak. And you sudah pun tahu sekarang modal satu-satunya yang ada dalam equity. Belanja adalah belanja, upah belanja, hutang lapuk terpulih, hasil pulangan pulangan dua-dua adalah kontra diterima hasil bank tunai aset premis aset angkutan apa saja angkutan pun mestilah belanja angkutan masuk angkutan keluar angkutan atas belian anything jadi belanja belian belanja jualan hasil account belum terima aset account belum bayar liability inventory aset ambilan kontra untung hasil peruntukan hutang ragu kontra susut nilai terkumpul kontra belum bayar mestilah liability dividen hasil gadai janji liability pinjaman liability komisen diterima hasil komisen diberi belanja perabot aset Faedah atas simpanan hasil Insurance belanja Angkutan belanja Alat tulis belanja Diskaun diberi belanja Diskaun diterima Hasil Belum terperoleh Liability Perabaya aset Pinjaman liability Si susut nilai kalau hanya ada perkataan susut nilai tanpa terkumpul dia belanja belum terima aset simpanan tetap aset deposit tengok belakang dia deposit hasil kalau deposit hasil liability deposit diikuti dengan belanja adalah aset okey dan siapa dapat semua betul ada tak mesti ada kan takkan tak ada ha? Yes, very good. Tak apa. Tak tak semestinya awak semua betul all the time, tapi pastikan jumlah betul tu lebih daripada jumlah salahlah ya. Eh? Jangan serba salah semua pun salah kalau susah nak belajar subjek ini. You must ambil peduli untuk hafal, ingat ya yeah? supaya kita dapat belajar dengan lebih detail. Baik. Minggu depan saya akan uh, bagi latihan ini beberapa latihan. Lepas itu kita akan mula belajar persamaan perakaunan. Okay, kalau saya terlalu cepat ke anda masih tak dapat ikut ke, please let me know. Right, anda boleh tengok balik video-video ini, video-video pengajaran kita ini, semuanya saya upload balik dalam YouTube channel saya. Anda boleh tengok di sana. Okey, jadi anda masuk ke YouTube channel saya dan tengok balik semua video-video yang saya ajar bersama anda. Alright. Any question? If there's no question, saya akan jumpa anda lagi minggu hadapan dalam keadaan yang lebih baik. Okay. YouTube channel, sir. Ada dalam link yang saya hantar dalam WhatsApp group. Awak tengok. Dalam group kita kan ada WhatsApp kan? Dalam tu saya ada hantar link untuk YouTube. Awak pergi subscribe di sana dan tengok. Alright. Okey, Cikgu Fatima ada bersama kita. Mungkin Cikgu Fatima ada benda nak cakap. Okey, saya benda izinkan Cikgu Fatima untuk bercakap sebelum saya akhiri kelas. Cikgu Fatima, you want to say something? Tak ada. Okey, jika tak ada, pelajar-pelajar kita jumpa lagi minggu hadapan. See you all. Bye-bye. Thank you sir. Thank you. Bye. Alright, jumpa lagi.